Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin ya. Kita masih lagi bersama sehari lagi di sebuah kehidupan. Marilah sama-sama kita menzahirkan rasa terima kasih, kesyukuran kita masih lagi dikurniakan merasai kehidupan ini sehari lagi. Bila waktu dijemput kembali, kita dah tidak ada di pementasan, kita ada di sebuah cerita yang lain kan. Baiklah, sidang hadirin. Sidang pada kali ini Malam Tujuh Liku. Jadi dalam beberapa pandangan, orang kata Malam Tujuh Liku ni bukannya budaya atau aliran Islam tu sendiri, melainkan adalah nama, adat dan juga berasal daripada orang Melayu tu sendiri. Jadi di bulan Ramadan ni, ketika kita bakal menyambut 1 Syawal, maka sinonim lah kan, pada malam-malam terakhir ni, minggu-minggu terakhir, telah menjadi budaya dan adat dan menjadi keceriaan memasang pelita. Tapi di dalam kita memasang pelita di keliling rumah kita, memasang jamungnya tadi kan, pelita ayam, dan kadang dah sekarang ni pakai lampu liklak kan. Perkataan 7 likur, liku tadi, liku ke likur, sinonim dengan orang kita. Jadi apa rahsia, hakikat dan penzahiran atau tanzihnya sebuah warisan budaya orang kita ni? Waimah kita ambil satu, orang kata, adat daripada mana-mana budaya, pasti dia ada teras dia tadi. Jadi kita sedang menjalani ibadah yang dikatakan penyucian jiwa, menjiwai, menahan diri daripada kehendak hawa nafsu tadi. Kehendak nafsu yang nak makan, kehendak nafsu yang nak minum, kehendak nafsu yang nak bercakap banyak, kehendak nafsu yang berbagai tadi. Bila kita menahan daripada salah satu unsur utama nafsu, iaitu nak makan. Nafsu ni umpama dia ni input, dia terima saja, dia suka menerima. Tapi dia sangat kurang suka memberi kan. Dia suka memberi kalau dia dapat makan, dapat rasa. Maksud dia, pemberian dia itu ada udang balik ni. Dia ada timbal balik dia. Kalau dia rasa seronok dia bagi, dia dapat seronok dia bagi. Kalau dia tak seronok nak bagi, dia takkan bagi kan. Itu cerita nafsu kita kan. Baiklah, apakah hakikatnya Malam Tujuh Liku? Bagi saya, kalau kita melihat sebuah peradaban, tamadun dan ilmu kenal diri dan sosio budaya warisan pentas Sunda tu sendiri, kita akan lihat kedudukan malam 7 liku, 7 likur di suatu kegelapan malam yang berlaku di dunia ni. Maksud dia apa? Kita dilahirkan di muka bumi ni seolah-olah di dalam kegelapan. Masuk kegelapan tu kita hilang ingatan, kita hilang hala tuju, kita hilang akar umbi dan teras siapa kita, se-identity dia. Kita ni apa barang kan, kita dah dipakai kan. Ibarat kita ni dalam satu mission impossible kan. Mission impossible ni kita dicampak dalam hutan belukar, banat kan. Diberi kompas tu pada diri, kompas pun tak nampak kan. Maka ramai orang akan tersesat, ada berkampung, ada beranak pinak, ada tak mau balik. Jadi raja tu atau keluar ayah kita kata ujian tadi. Dia kata ujian tadi kan. Kamu akan diuji, kamu akan dibuang, diturunkan di satu tempat yang tak ada orang kenal siapa kamu. Orang tak kenal kamu ni anak raja kan. Orang tak kenal siapa kamu. Kamu tidak ada gelaran, tidak ada kasta, tidak ada kekuatan. Aku strip dan ditator lah kan. Dia kena cabut segala kekuasaan dia hanya pada yang worthy tadi. Yang telah mencapai makam tadi, dia akan dapatlah barang dia balik. Jadi kita ibarat dicampak ke satu dunia yang gelap.
Dan kita dicuba, adakah kita lalai dan kita akan mencari jalan kompas diri dan kita keluar daripada hutan belukar dan kembali kepada pangkuan keluarga kita. Sebab kita dah dewasa. Dewasa ni perlu diuji, dipancaroba kan? Dihadapkan. Kerana kerajaan dan jajahan dia ni amat luas. Kerajaan dia meliputi sekalian alam. Amat besar, amat luas, alam beralam. Dahlah alam beralam, ada alam pula tu kan. Tidak terhingga kerajaan dia kan. Jadi kita layarkanlah bahtera kita. Jadi berbalik pada isu 7 liku tadi. Di dalam kita menjalani ibadah, mengenal diri, mengenal unsur siapa yang makan, siapa yang nak minum. Di dalam keheningan diri memutuskan segala kehendak dan kekuatan yang berteraskan pada unsur luar, kita cuba menjiwai kerohanian dan ketuhanan dalam diri. Jadi adakah malam 7 liku itu adalah the rite of passage, Mak Saleh kata. Iaitu jalan menjadi dewasa tadi. Mana ada 1 tahun, ada 1 bulan, ada beberapa hari yang kita dicuba dan diuji, terbuka satu lapangan. Andai kita lepas pada lapangan pada 1 bulan, 1 malam atau beberapa hari dalam beberapa malam tersebut, cahaya yang ada dalam diri kita ini bisa kita kenali. Maka terpancarlah 7 liku. Ada liku kan. Liku ni macam prism kan. Dia lalu berliku kan. Dia lalu terus je putih. Bila dia lalu liku, lalu ke kita menjadi penzahiran 7 cahaya ketuhanan tadi. Cahaya ketuhanan ni putih je. Tapi dia ada, orang kata kalau ikut hukum prism ni, jadi pecah 7 tu, dia kata 7 liku tadi. Tapi adakah di kala ini kita melihat kehidupan kita ini ada zahir, ada batin, ada gaib, ada nyata. Yang gaib bukanlah gaib. Yang gaib itu gaib bagi pandangan mata, tidak gaib bagi pandangan batiniah. Adakah kita telah mengenali 7 pancaran cahaya yang bisa dikeluarkan daripada 1 liku yang diamanahkan kepada kita? Apakah rahsia 7 warna? Apakah rahsia 7 liku, 7 siku, likuan pada diri tadi? Dalam liku, adakah ada lakunya tadi? Ada liku, siku, laku, aku, saku Melayu kan. Jadi semua pementasan di muka bumi ni dia ada gelombang, dan gelombang itu ada cahaya. Bila gelombang itu bergetar pada sekian frekuensi kan, kepadatan ataupun kepanjangan dia tadi tu, dia akan membentuk cahaya. Maka sehingga kita hidup pada malam ni, umur kita dah sekian panjang dan umur saya pun senja. Adakah saya telah mengenali cahaya di dalam diri saya? Adakah saya bisa dan boleh menzahirkan 7 cahaya pelangi daripada cahaya 1 cahaya ketuhanannya tadi? Adakah saya peribadi telah bisa dan boleh boleh melihat, mengenal, merasa, menjiwai, memberi, mengalirkan, menzahirkan di dalam bentuk yang gaib itu 7 gelombang, 7 cahaya, 7 warna daripada 1 cahaya yang ada dalam diri kita. Maka kalau kita, orang kata apa, pasang lilin, pasang torchlight, hatta pasang lampu kita ni pun, lampu cahaya tetap warna putih, matahari tetap warna putih, tapi bila diimbas, terimbas dengan dia katakan air tadi, dia menjadi 7 warna. Dalam jasad kita ini dan kepenzahiran kita ada api, angin, air, tanah. Dan api, angin, air, tanah ni memegang rahsia ketuhanan tadi, memegang yang dikatakan barang yang hidup di dalam lembaga jasadnya kita tadi. Itu yang dalam saya kupas sebelum video pada sidang malam ni. Cula atau selempang dunia persilatan tu bukanlah sekadar selempang. Selempang itu ada maksud tersurat dan tersirat. Kependekaran
panglima ke kan, hulu balang ke, dia bukan setakat dipakaikan selempang 7 warna atau 9 warna atau 10 warna, ada 2 warna rahsia lah atau gabungannya tadi. Ianya bisa mengenal, memperguna, mengolah dan memperagakan warna-warni tadi. Maka andai pada penghujung Ramadan yang sedang kita harungi ini, kita bisa melihat, boleh melihat cahaya di dalam lembaga kita. Dan cahaya itu boleh dizahirkan menjadi 7 warna tadi. Alangkah indah bagi orang Melayu yang mendapat kembali erti maksud tersurat dan tersirat malam 7 liku tadi. Di dalam kegelapan malam dunia yang ada sekarang, andai seorang Melayu, seorang Islam mukmin yang berbahagia dengan tuannya, rajanya tadi, yang taat, bertawakal dan bertakwa dan ikhlas kepada yang diikhlaskan oleh Yang Maha Esa, Raja kita, Tuan kita, ketuanan yang Melayu tadi tu. Kita ada raja seorang, dia yang satu saja. Dan kita tidaklah mempunyai raja-raja yang lain kecuali raja sekalian alam. Satu raja, satu tuan, satu ketuanan, tuan sekalian alam. Jadi isu akhir zaman ni dia kompleks lah. Bagi nampak lah kan. Ketuanannya tadi, kerajaannya tadi kan. Andai Yang Maha Esa mengizinkan permata malam 7 likur ini dikembalikan. Dan kita bisa mengenali cahaya di dalam diri. Kita bisa melihat liku perjalanan cahaya tadi, liku-liku kehidupan, likur-likur kehidupan tadi, dan kedudukan kita di jagat raya dan dikala kita diuji dengan kehidupan kita di tanah Melayu yang bernama Malaysia ketika ini. Andai kita tidak memperhalusi, merenung, melihat apa barang yang kita bawa selama ni, maka rugilah kita, amatlah rugi. Maka inilah serba sedikit perkongsian babak pertama malam 7 liku tadi. Dan ianya pasti terpalit dengan ilmu geraknya, ilmu mengenal dirinya, termasuk persilatan itu sendiri. Andai pada malam 7 liku lahir kembali panglima-panglima, hulu balang, pejuang-pejuang dan insan-insan yang bernama Melayu muncul kembali, alangkah indah. Mereka yang mengenal ini wujud terzahir pada 1 Syawal dan menyatakan, menzahirkan nilai dan juga kedudukan sebenar bangsa tanah air dan agama ini di tanah air kita. Kita bakal bertemu kembali. Selamat menyambut malam 7 liku. Kalau tak kenal liku, tak kenal likur, tak laku, tak ada aku, apa nilai kita menjadi Melayu beragama Islam? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.